Selembu sutera, sebening pelangi, dirimu kurangkai di dalam kalbu, terbawa senyummu, terbawa tangismu, rindumu, rinduku setia. Be, tak siap lagi kau kerja. Abang nak sudah sikit lagi ni sayang. Panah ni, Be. Tak apalah, saya lagi dah duduk sana. Biar abang buat suara sini. Kalau arwah ayah ada dulu ke, dia suka pilih Be. Kerja seumur. Yang abang teringat lagi pesanan arwah ayah. Kalau bukan abang cara tempat ni, siapa lagi? Yelah, saya duduk sana. Okey deh. Mana? Gading. Dah, apa mu duk cuci tanah ni? Menamik kamu kau? Dia beri agak maki. Ke arwah ayah suruh kita jaga tanah ni. Lo ni ayah mati dah. Hok aku. Pasal kau cek. Kamu? Siapa kata? Aku pun anak ayah juga. Memelah anak ayah. Aku anak ayah. Memang tak dinafikan benda tu. Tapi arwah ayah kan suruh jaga tanah ni. Aku kerja bandar, cari pitih. Aku faham ki. Aku ngah panas, ngah hujan. Aku nak jaga tanah ni. Aku tak cara pun ki. Ikut Hakim nak kata kau pun. Saya mumpai pagi balas dah. Tak balas warna. Tu, Kenny. Habis tanah yang nak ambil. Aku dah ki, mu tak percaya gapo kan ni buat kamu. Aku paling patah kalau orang luar masuk campur pada keluarga aku. Ki, banyak molek kalau mu lembek. Bila-bila masuk kan nak ambil tanah tu. Rugi ki kalau tanah ki, besar tanah ni ki. Tak apa, aku pergi dulu lah. Selembu sutera, sebening pelangi, dirimu kurangkai di dalam kalbu, terbawa senyummu, terbawa tangismu. Be, jangan duk percaya gak kata-kata Mak Ki tu. Kalaulah betul Mak Aki nak jual, ambillah atas aku ayah. Dengar dulu kata adik diri. Sayang, Abang kena sangat Mak Aki tu sayang. Sutera, sebening pelangi, dirimu kurangkai
di dalam kalbu, terbawa senyummu, terbawa tangismu. Aku duk fikir lama ni ke benda ni akan berlaku dok. Menjak abang long mati jadi sungguh ti. Itulah. Jolo kak hok moyak. Aku pun kalau bak harta ni adalah ujian hok paling besar dalam hidup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dengar anak dara awak ni, dua orang ni duk baloh ke tanah. Jolo kau. Jolo tu. Tolonglah Tok Ngulu kata tidak benda buruk akan berlaku lepas ni. Kalau kita tak lesang cepat ni, bagus ni. Tak apa lah. Tok dulu dah. Ha. Sukeram sebening pelangi, dirimu kurang. Wah! Jangan duk baloh kita ni adik-beradik. Ha? Mu dua orang ni je adik-beradik. Jaga! Dan ni aku nak hak aku. Pak aku nak bawa aku kau. Benda ni ke boleh becek. Ha? Kau kenapa nak baloh tak? Ayahmu pernah pesan dulu. Kali dia mati jangan baloh kerana harta. Sebab adik-adik boleh masai muka, boleh kekuh. No, Jolo dah. Kalau sekmu nak jual pun kena bagi sama rata tu harta pusaka. Aku tak setuju. Aku pun tak setuju. Kuat mu ni dua orang ni deh. Ha? Rela baloh di ke tanah Allah lah. Kalau aku jadi kain ni, aku tak bagi dah harta. Kau maki. Bobo lah mudah ngasuk tu. Dua beradik ni. Aku royak buat betul. Oh, jadi sama kena mung ada asuk tu. Pagar dua orang ni. Gua Kamu kan sakit mungkin. Nah, bunga tak ni. Gani. Aku tak perhati dengan kamu. Kamu yakin? Abang! Ya Allah! Abang! Apa ya Allah? Apa ini? Ya Allah! Kenny! Ada beradik ni Kenny! Apa nak palang matinya? Ya Allah, Kenny! Kenny! Tak perhati ni adikmu ni Kenny! Tak ngucap mu ni. Tak perhati mu adikmu gini. Tak ngucap mu Kenny, tak menyesal lah mungkin lagi. Allah Kenny. Baloh ni adik gini mu ni. Apa kau fikir ni? Benda boleh selesai. Masih selesai. Benda boleh selesai. Ya adikmu ni Kenny. Buat gini. Tak menyesal kau. Arwah ayah royak dah jangan baloh. Pada muka. Ya mampu. Maafkan aku ni. Bangun. Ngucap ngucap. Ngucap di dalam kalbu, terbawa senyummu, terbawa tangismu, rindumu, rinduku, setiap waktu. Ku dengar bisik angin senja di telinga, suaramu seolah wajah
wajahmu terlihat di rembulan. Oh, Dapatkan kopi lagi dengan segera.